ikan. Ha? Bagi tak ikan jangan jangan tutup. Okey, aku boleh edit. Kan dekat sana. Merah 5 kilo ni. Dah dah dah. Tapi tu ganas ni jenis macam mayung. Kena, kena. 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 Kalau mayung ke belakang? Tarap. Oh, tak payahlah. Tunggu. Kau terlalu teka salah. Eh, tarap tu juga. Kena teka. Pemainkan eh? Udah hidup. Nah. Udah hidup? Udah hidup. Rasanya krisi. Ibu krisi. Jenaha. Jenaha. Mayung. Ha? Mayung. Apa? Tak usah angkut. Oh, ni boleh tangkut satu je. Lepas ni berebut dah satu orang. Ada mata. Hoi. Mesti bang siu. Boleh lah. Kaki. Wah. Wah. Okay. Ini ya.